fasiliti Nyah Garam atau proses salinasi sekitar Tanjung City di Georgetown akan membekalkan air percuma kepada hampir 100 pengusaha gerai di kawasan berkenaan. Kemudahan mendapatkan bekalan air percuma itu sememangnya satu langkah tepat. Kawasan sekitar terminal feri di bahagian pulau akan menempatkan pelbagai makanan enak negeri itu selain menjadi pencetus fenomena baru dalam produk pelancongan. We are not doing this a simple project. It's going to be a very important project. That's the reason why we invited, and inshallah we invite again probably a month or two for the signing of the World Cup exhibition, inshallah. Ia merupakan fasa pertama syarikat itu dalam membangunkan kawasan berkenaan yang terletak dalam tapak warisan dunia. Beliau berkata demikian selepas menandatangani perjanjian usahasama dengan Spectra Watertech Sdn Bhd. Syarikat MPDT Capital Bhd akan memperuntukkan RM120 juta untuk membangunkan kub struktur salinasi. Projek ini dijangka siap menjelang Oktober 2023. Pemeteraian memorandum persefahaman disaksikan Timbalan Menteri Alam Sekitar dan Air, Dato' Dr. Mansur Othman.